الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل عقده من لساني يفقهوا قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyul azim Nawaitu ta'lu wa ta'lim wa tazakkura wa tazkira wa naf'a wal intifa wal ifadah wal istifadah wal hasya 'ala tamasuki bi kitabillah وسنه رسوله والدعاء الى الهدى والدلاله عن الخير ابتغاء وجه الله وكربه وصوابه سبحانه وتعالى اللهم اني اسالك علما لدني ومشرب صافيهني يا وهاب يا غني قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وَبِعُلُومِهِ في الدارين آمين ربي يسر ولا تُعَسِرْ وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته berkata Syekh Abdul Soma Al-Falimbani dalam kitab dia Hidayah Salikin fi suluki maslakil muttaqin sehinggalah perkataan dia Dan dalil yang demikian itu Sekatu Hmm Kat mana ni Hmm Hmm, hmm. Demikianlah segala hati manusia itu tiada lembut melainkan dipalu akan dia dengan zikir yang keras lagi jahar. Nah, eh, situ Lah ni kita duduk kecek mengenai kelebihan zikir dan kaifiat cara berzikir. Sebagaimana kita mengaji masuk pun ada kaifiat dia kalau tidak tidak jadi nak tumis hok mana dulu nak gula hok mana dulu nak goreng hok mana dulu biar pecah minyak dulu ko barulah masuk ke tu jadi begitu juga berzikir dia ada keendah dia dan ada cara dia Bukan pergi sebes subhanallah pakar tak tahu alik ilik alik jatuh tak pernah belajar tiba-tiba pandai berzikir eh, ibadat kena belajar semua jenis ibadat kena belajar sama ada ibadat itu fardu, semayang, kau gapo zakat, kau poso, kau haji, kau ataupun ibadat tu sunat. Semayang sunat, berzikir, semua ibadat-ibadat sunat rebel kena belajar. Kerana apa? Kerana benda itu adalah ibadat. Maka ibadat ini kalau tidak betul, tidak maka tidak ada manfaat dia. Sama ada benda itu tidak jadi langsung, semaya tak tak tahu alih ini jatuh nak semaya duha tak tahu bila waktu dia bila pukul dia cara kaifiat tak sah mana ada ibadat tidak ada kesah. kalau tak kena kaifiat dia orang lain zikir boleh habue kita zikir tak boleh gapo satu pahala kadang-kadang boleh tetapi kesah dia tidak ada maka orang ahli ahli zikir Zikir dia, ada maksud dan tujuan dia. Macam pisah juga lah. Pisah. Ada orang guna pisah buat siyaikah. Boleh. Ada pisah buat jemelih lembu. Ada pisah buat taki tulang. Pisah jemelih lembu, tak kita buat taki tulang. Sekalipun dia tajah pisah jemelih lembu, Victorino, kau-kau dia, jangan buat taki tulang. Acu lebulah mata dia. Sekali pun kita kata tajik, ha, dia untuk buat apa dia? Dia untuk buat jemelih saja. Maka ada zikir ini fungsi dia dan tujuan dia adalah nak membakar hati supaya hati jadi lembut. Supaya hati jadi mazmumah dia tu hilang. Pahala dak dia bukan tujuan untuk pahala. Ada zikir nak kejar pahala saja. Ah, ha, maka ada cara dia. Kalau nak hacur ke Masbumah dalam hati dia ada cara dia. Nak masuk iman kau nak begapo dia kau dia ada cara dia juga. Neh. <tuh> Maka katanya pengarah demikianlah segala hati manusia itu. Tiada lembut melainkan dipalu, yakni dipukul akan dia akan hati itu dengan zikir yang keras lagi jahat. Maka manusia ni kalau buat zikir subhanallah, la ilah illallah. Tak seru apa? Maka dia kena sebut derah sikit kerana dia tidak pernah dalam hidup dia menyebut nama Tuhan dengan keadaan yang keras. Nah, ya. ada orang malu nak sebut nama Tuhan. Ada sero rasa tak tahu rasa sungguh sangat nak sebut nama Tuhan. Tapi kalau sebut dunia kuat tak apa. Kalau penak kerana dunia tak apa. Ni zikir siapa-apa lu rejak sungguh kata. Demo no demo menoreh demo buat kerja kampung demo buat kerja mana pun perlu je ah oh, tak apa tu zikir malah buat lagu tu ha, maka bagi orang yang permulaan eh, dalam zikir dia kena juga? la ilaha illallah la ilaha illallah kena sebut dia biar tu habis masuk rumah hak dalam hati dia perasaan malu nak buat ibadat perasaan segan nak buat ibadat rasa ego rasa takabur rasa hebat rasa gapo kita naung derah-derah tubik perasaan itu daripada hati kita. Lepas pada berzikir kita jadi orang yang tawaduk. Lepas pada berzikir kita orang yang jadi orang yang serah urusan kita kepada Allah. Ni dah zikir semua. Subhanallah. Ilah, ilah, ilah. Hati dah keras lagu tu. Hati dah tak lagu tu. Tak ada kesel langsung zikir pada hati seseorang itu. Maka katanya pengarang zikir derah. Ikutlah, ikutlah lagu mana pun. Nah, dan lagi sayugianya atas murid Itu bahawa ia berzikir bersama-sama dengan orang banyak Seperti kata Syekh Abdul Wahab Asya'arani Rahimahullahu Ta'ala Pertama zikir derah La ilaha illallah Patu zikir ramah-ramah Lagu mana zikir ramah-ramah? Eh, amba tak biasa, tarikat-tarikat ni nak zikir ramah-ramah. Tahlil arwah tu. Orang dia panggil ngatik orang mati tu ke? Okay? Ah, ha, masa ni kita nak berzikir dirah, orang tak marah. Kalau zikir sore atas rumah, nyo marah demo. Zikir kubur sore, nyo marah demo. Tetapi kalau zikir tahlil itu sebut derah. Masa ni peluang. ni tarekat orang-orang kampung tahlil dia baca la ilaha illallah dia ketika tahlil arwah. Baca derah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha. Kalau rumah kayu tu biar kocok, biar rutuh, mati belaka pun tak apa. Neh, lagu tu. Zikir pula ramai-ramai. Bak apa zikir ramai-ramai? Tak boleh kau zikir seorang. Kita ke perikat permula. Eh. Hati kita masih lagi tak ada semangat nak berzikir. Perlu bantuan daripada saing-saing. Perlu bantuan daripada orang ramai. Nak zikir sore malu pokok itu. Pah lagu mana? Kalau zikir rama-rama tak malu zikir. Orang tak kata ke apa. Pah kalau zikir sore dua tiga lekok. Tidur. Peluk dia. Eh? Jenera pasal kipah dua puluh. Ni kalau zikir rama-rama nak jenera lagu mana? Hak ni tak jekoh. La ilaha ha illallah. Hak ni tak jekoh pula. Tak tidur lola. Ni benda-benda ini sebagai bantuan eh, kepada orang yang perikat permulaan eh, dalam zikir. Eh? Ha. Kalau kita malah buat dua ni. Kita tak berzikir lagi lah. Eh? tak bermula lagi proses berzikir kita. Dah kita hebat dah tak apalah nak berzikir senyap ke zikir si ke zikir khafi ke zikir akhfa ke tak ada masalah apa dah lah. Tapi perikat permulaan eh, gini lah cara sebut dia. Nah. Bagi orang kampung tain tahlil arwah suruh ngatik derah kata. Nah, zakir zikir derah pahala banyak lagi. Oh, zikir slow pun boleh pahala. Memang tak betul. Nemo kalau pitis juta dengan pitis seria. Hal mana nak? No? Tak ada orang eh. tasawuf mana kalau ambil seria kata. Nak sejuta lah. Kita kalau zikir. La ilaha illallah. Misalnya dengar dekat. Oh, misalnya sekelu. Suara kita dengar. Maka semua orang sekelu tu jadi saksi berlaku pada hari kiamat. Kita duduk sebut nama tu. Eh, Hal ni la ilaha illallah. Tak dengar. Orang sebelah pun tak dengar. Siapa dia saksi? Diri yang ber, hmm, tak ganah laman. Eh. Oh. tapi buat kita tak tahu kalau buat pahala tak pecah liur le mano. Royak oh, gajah rimau kau buat serati pun. Tak tahu tak apa nak berminat ambo. Nak apa tu? Hati nak suruh bersih. Hati nak suruh keluar perangai tak juru. Tiba-tiba cara kaifiat orang okay, bui tak si buat. Hmm, tak ada apa lah. Eh. Ni kata Syekh Abdul Wahab Asy'arani ni. Cerita dia minggu lepas aku ambo sebut cerita dia ngatuk guru dia Sidi Ali Al-Khawas. Nah. Eh. Qad ajma'al ulama salafan wa khalafa ala istihbab zikrillah ta'ala fi jama'atin fil masjid wa ghairihi min ghairi nakirin bi syartih. Tengok dia ya kata. Katanya Syekh Abdul Wahab Asy'arani ni orang Mesir dia ni. Syekhul Azhar. Eh. <coughs> Artinya Sesungguhnya telah berhimpung yakni telah bersepakat muafakat segala ulama yang dahulu dan ulama yang kemudian. Muafakat atas apa? Atas kata sunat berzikir di dalam orang ramai. Zikir berjemaah. Oh, sepakat ulama. Patu orang duk marah lah ni berzikir orang ramai nabi tak buat wahabi duk marah. Nak ikut wahabi ke nak ikut ulama? Nah, <coughs> Wahabi ni tak ada ulama dunia dia. Tak sohor langsung. Tak ada lagi ulama Wahabi jadi ulama dunia. Tak sohor lagu dia. Katanya ulama kata sunat berzikir. Ulama dulu ke, ulama lani ke, atau sunat berzikir diperhimpunan di dalam masjid dan lain daripada masjid nak zikir dalam masjid ramai-ramai. Boleh. Nak berzikir selain daripada masjid di rumah boleh. Buat di stadium, boleh. Buat di padang boleh. Buatlah mana-mana zikir -mana ramai-ramai. Hukum dia sunat. Apa maksud sunat? Dapat pahala. Bukit bid'ah. Eh, benda. Dapat pahala. Dengan tiada disalahi oleh orang. Tidak ada orang engkar pun perbuatan ini seluruh dunia menyatakan orang duduk zikir belako. Bukan kata orang pondok saja zikir lagu ni tipu. Ada orang tu muka dia mengaji tanah harap, orang kapung untuk mengaji tanah harap kelik duduk nipu orang kapung. Dia kata bubur surga ni tak ada. Pak kita yang ada kaca bubur surga sungguhnya bagi bidah oh, bagi gapo Oh bagi orang tak buat ni. Apa? Muka dia kata, ambo tanah tu ambo tahu, ambo ngaji tanah harap. Tiba, ambu tahu, ambu mana ada suruh. Tak ada suruh yang ngaji kat Wahabi. Yang ngaji kat Ahli Sunnah penuh penah tanah Haram. Amerika, Turki. Ini sebelah Afrika, ini sebelah Morocco. Semua ada suruh belakang. Eh. Hmm. Yang tipu orang kapung. Sebab tu kena berhati sikit. Oh, mari ngajar Pak kita tu. Nampak salah habuh, nampak kecek pelik pada orang lain. Cetera tanya sikit. neh, Belajar pertikai ke dia. Eh. Sebab dia ada ajar pertikai ke ulama. Lalu ni kita nak pertikai ke dia pula. Dulu dia duduk pertika Imam Syafi'i, duduk pertika Imam Ghazali. Oh sedak dia petika petika. Ala ni apa nak petika demo? Neh. Ha. Ambo tak pernah jumpa dalam kitab ni, tak pernah jumpa ni ke ni. Oh dok baca kitab Wahabi, baca kat kitab Ali Sunnah Wal Jamaah. Oh. Neh. Oh. Demo jumpa mano ibarat ni ambo tak pernah jumpa. Oh jauh dah tu. Dengan syarat lah. Ya ada syarat-syarat dia lah tetapi hukum dia sepakat kata sunat buat di dalam masjid dan tempat yang layak lah jangan duduk ngatik dalam jamba namo ke pakak tu ime tok bela mari kita duduk waca maulid berjanji dalam tandah tak ada tak ada lagi orang buat lagu tu kalau orang buat lagu tu tu ime marah nah oh. <tuh>. dan lagi sayogianya bagi orang yang berzikir itu bahawa menghadirkan di dalam hati mereka itu ake kebesaran Allah Taala seperti kata Syekh Abu Bakar Al Katani rahimahullahu taala pertama zikir kedua zikir agama ketiga biado dalam hati kita nama Tuhan paling besar sekali hu ambo sebut basika harta piti perkataan-perkataan lagu tu tidak boleh nak tanding dengan nama Tuhan. Allah ini nama yang paling mulia di antara nama-nama Tuhan. Ar-Rahman, Ar-Rahim boleh juga mulia ya nama Tuhan kita. Di antara banyak-banyak nama Tuhan kita, Allah lah nama yang paling hebat sekali. Kerana Allah merujuk kepada Zak manakala nama-nama lain merujuk kepada sifat-sifat Tuhan. Hey, Ar-Rahman, pemurah, penyay penyaya, penghidup, pemati, semua tu sifat dia berlaku. Tapi Allah ada peng Allah. Eh tak ada. Allah tu rujuk kepada zat dia. Maka apabila sebut zat, semua benda terkumpul pada diri dia. Kalau kita sebut sifat dia, mungkin kita nak tuju kepada sifat dia tu. Misalnya kita ada dosa, kita pun sebut ya tawab tu alaina. Bapa kita sebut nama ya tawab kerana pada masa tu kita sangat berhajat kepada diterima taubat kita. Maka kita panggil Tuhan dengan sifat dia, wahai yang penerima taubat. Kita sebut nama Tuhan supaya hati kita dok tuju kepada tu. Mana kalau kita sebut nama Allah, semua terkumpul di situ. Ar-Rahman ada situ, Ar-Rahman Ar-Rahim, Zul Jalal wal Ikram semua duduk di Allah belakang. Sebab itulah orang berzikir Allah, Allah, nah zikir Allah. Maka kita rasa ke kebesaran benda hak kita nak sebut. Kadang-kadang ada orang sebut nama Allah biasa rasa. Baik amuk sebut pitih 50 riyal, oh serap besar 50 riyal. Banding dengan perkataan Allah. Maka kalau kita jenis hati minat dunia lagu tu, kena break sebentar sebelum zikir. Ya Allah, ya Tuhan aku, nak sebut nama perkataan yang paling mulia iaitu namamu, Ya Allah. Ha, sebut lagu tu. Biar mari hadir di hati kita, kita nak sebut nama Allah subhanahu wa ta'ala. Nama Tuhan kita. Min syuruti zikri an yashabahu ijlalu lillahi ta'ala wa ta'azimu. Wa illa la yuflih sahibuhu fi maqamir rijali. Katanya Syekh Abu Bakar Al-Kattani. Hak ni pakar-pakar dalam bab zikir. Kita kalau bab zikir jangan tanya orang lain. Ni tanya doktor, tanya dreba kapat gobe, tanya goni, tanya pelarti tanya tukang masuk, tanya buah kedai kopi bab zikir nyo kubek ke dia lah nyo bejak ke dia lah atas muka dunia ni dia ada pakar dia jangan silap tanya malu kau orang sama-sama ulamuk pun tak boleh tanya lagi kalau bukan pakar dia hok ni bahagian hadis Oh, tak tanya pak zikir, tak reti putu kayu ha tu tak sedok mengaku lah kalau tak mengaji tak sedok bejok lah jawapannya B tu banyak-banyak pada A lah. tak ada apa dah boleh B lah tak ada apa B sungguh tak apa nyawa bejok tak ada apa lah tak ada apa punah jahanam api ulama pun kadang-kadang nyawa takabur nyawa mari neh tak mengaku kata dia tak reti dia bahagian mugalainya jawab dalam bab zikir 20 nampak jahil tokek okay. neh Oh. maka kena tanya ahli-ahli dia. Ha oh, ni antara ahli dia ni orang hok pandai dalam bab zikir. Dan dia kalau Zikir beri kesan sungguh dan ramai anak murid dia dah berjaya dah dia latih. Kita kalau hok bukan bidang kita jadi kau kau sekodan. Nah. Oh. Ni banyak dah jasa dalam bab zikir. Dia kata apa dia? Ni pengalaman dia dalam duduk mengajar, duk tarbiyah orang dalam bab zikir, dan rama dah berjaya duduk dengan dia ulama-ulama ahli zikir ni kalau duduk dengan dia setahun untuk berubah dah perangai kita perangai kita jadi ada adab jadi lemah lembut jadi boleh terima pelajaran Nah sekali kita ni jahat lagi tapi kita terima dah kebenaran tu ada apa Kesal daripada zikir dia katakan apa dia setengah daripada syarat orang berzikir itu bahawa menyertai akan dia... Akan zikir itu... Membesar bagi Allah Ta'ala. Biar rasa besar sebut nama Tuhan. Sebab tu nama Tuhan... Alih le Ho tu... Sa'du bunyi Allah. Bunyi Allah. Tak ada dalam perkataan bahasa suara... Le bagi atas bunyi Allah. Kecuali nama Allah. Kalau le bagi atas bunyi lah, benar. Allah sebenarnya. Deh, patut baca Allah... Lai bagi atas. Bapu, Allah bunyi gitu. Ai pelak pada orang cara baca eh? Kerana nama Tuhan. Nak suruh biar nampak gepo panggil. Dia bunyi gepo dia. Allah. Al -lah. bapu, cik, Allah. Bapa baca Allah. Ha oh, orang okay. ngaji pakai stel sudah kira. Nah insya-Allah tu tu. Eh? Ha tu lekat bukan nak sebut lagu tu dia nak sebut insya-Allah. Tetapi nya wak lekat lagu tu neh, Baik. Allahu akbar. neh. keluar apa hari kecek Pakistan dah pula tiba-tiba neh. Oh, molek-molek baca-baca be jadi kecek lagu tu. Baik pun Allah. neh. Terbalik. Orang okay. suruh ikut Nabi Muhammad, dia ikut India dah pula. Subhanallah. neh. Macam-macam orang. Okay. Jahil lagu tu lah. Nyanyolah. neh. insya-Allah tu tu. Insya-Allah. Dulu dia mengkecek insya-Allah tidak. Oh, tak boleh. Nampak ganah sikit insyaallah tu tu. Nampak bodoh lah bukan ganah. Nah, jangan buat gitulah, lah. kita boleh sebut molek sebut molek lah insyaallah. Nah, ha. jadi Allah sebut dalam keadaan membesarkan okay? sallallahu baca. Sallallahu oh, sebut buat tu. Kita selam. Allah oh, sallam. Allah oh, sallam. Nampak tak sungguh sangat. Ada setengah ulama tu kalau selawat kau gapo dia bertikahlah. Sallallahu Puan hati Ya sebut Sebab nak boleh pahala ni Ya serah besar sebut Sallallahu Sebut sungguh-sungguh Kita boleh-boleh makan nasi Boleh-boleh hmm, Tahu apa kerja eh? Boleh pahala Boleh pahala Tapi tak sopoh dengan orang yang sungguh ne? Eh? Tuhan ni bayar belako. Membesarkan bagi Allah Dan mentakzim Yakni memuliakan dia Akhir Allah Ta'ala Akhir zikir Saat ni sebut nama dia tu eh? Maka jika tiada yang demikian itu nescaya tiada dapat kemenangan oleh orang-orang yang berzikir itu di dalam makam rijal. Yakni nescaya tiada boleh naik ia ke atas martabat orang arifin. Zikir kalau berzikir tak ada lagu tu pahala boleh tetapi tak naik makam martabat. Duduk zikir martabat orang awal pacuruh zikir la ilaha illallah la ilaha illallah Patut zikir boleh pahala? Ya. Tapi martabat naik ke tak naik? Apa maksud martabat? Kedudukan dia di sisi tu. tak naik. Sebab apa? Sebab masuk rumah penuh lagi. Tak tubik masuk rumah dia. Pahala zikir boleh? Ya. Tetapi masuk rumah tak tobek. Maka kedudukan dia tak naik. Maka orang ahli zikir kalau ikut cara dia. Di samping boleh pahala perasaan eh, mazmumah sifat jahat hati kita ni kau kurang kau kurang maka kau naik kau naik kau naik kau naik kau naik, naik di sisi Tuhan di samping dapat pahala dapat maqamur rijal kedudukan kedudukan orang-orang hebat di sisi Tuhan rijal rijal ni bukan kata masuk lelaki rijal ini orang yang semangat laki-laki kadang-kadang orang ni tino tetapi dia hemoh seorang so lelaki nah ha. seperti Rabiatul Adawiyah Ah, ha, tengok orang hebat. Dia orang tino. Semaya dia seribu rakaat sehari. Seribu rakaat sehari. Kita semaya tak ajin lagi rasa. Berkali kalau kita buat seribu rakaat pakai tak semaya siapa mati dah. Banyak kelajuk dah ambo rasa. Allah kenyih dah semaya seribu rakaat. Eh. Buat kita pun tak tahu. Bagai <gayang>, nak lipat pak ceruh kata. 200 sehari. 200 rakaat sehari tak sampai lagi. Ni kawin ni seribu rakaat sehari. Tengok semangat dia. Kalau orang bau taha-taha tak lewak lagu tu, kan. Nah. Dan kata Syekh Abu Hasan Asyazili rahimahullahu taala, bab apa nak ambil perkataan orang ni, ambil hadis ke, ah, ambil Quran ke. Ada dah ke sebut dah Quran, ada dah sebut hadis, ada sebut dah pakar-pakar dia kena sebut juga lah perkataan dia. Ai tak boleh buat hujah perkataan orang. Kalau lagu tu bakal habis lah kita hadis tu. Perkataan orang dah dalam tu tu. Hok kata sahih, ada Nabi sebut diri sahih hadis tu. Eh, Yada yang demo nak pegang tu. Hok kata hadis ni dak ni, eh. Siapa dia kata Nabi sendiri kata. Pahimah Bukhari ni orang okay. kau jing kau hatu jemala gapo dia. Eh? Oh, tak usah si pagi kata ulama, tak usah si pergi kata manusia. Orang ni sesak dengan gitu. Ya jawab dia kalau tak pergi kata-kata ulama. Rasa pandai lebih pada orang tu. Kalau lah ni kita tak boleh pergi. Kata-kata demo tu lebih-lebih lagi tak boleh nak pergi. Nah, ni kata-kata demo nak suruh hamba percaya. Kata-kata ulama dalam kitab tak usah si percaya. Oh, jahat benar. Perasa eh, demo hati demo. Kalau demo kata hati baik pun, mulut demo jahat benar kalau kecil lagu tu. Orang lain tak siwi percaya, ulama pun tak siwi percaya lah mana. Kok demo suruh percaya sebab demo tulis tesis. Sebab demo ada PhD. Hmm. Terjunlah dalam dengan aku demo kalau <laughs> ngaji PhD demo tak menjamin pun dapat syurga Allah Taala. Nah. Eh. Siapa dia Itirah demo orang pandai pun. Hamba tak itirah demo orang pandai. Hamba ni ngaji bawah pun pisai tak tahu apa pun. Tak percaya ku demo. Tiba-tiba dia nak suruh cahaya demo, nak suruh engkau pada ulama orang bercahaya. Hok ngau sikoh dia ngau ilmu dia dengan warak dia. Macam-macam eh. Macam -macam, orang okay. ada jamilah ni. Eh. Oh. Tu zikir Katanya Syekh Abu Hasan Asy-Syazili rahimahullahu taala. Zikir yang afdal bagi murid. Ha ni bagi permulaan eh. Orang okay, yang mula-mula nak belajar zikir, dia ada syarat-syarat dia. Kita mengaji kitab lagu ni dia ajar dah cara zikir. Nak zikir sendiri boleh dah. Tetapi afdol berguru di dalam bab zikir. Contohnya kita masuk kursus intensif lah. Intensif, kursus intensif dalam bab masuk ke. Kita bu, pun apa bui. Buku-buku resipi dia ajar secara ringkas dah. Gini. Oh, kita nampak dah, gambar dah. Halia kuah, Tumih lagu mana? Anak ha, nak tumih ni lagu ni. Kalau nak suruh lama, tumih biar lama, biar kecil minyak, biar minyak naik ke atas. Ha, maka ni, ni boleh lama jadi tak pasti. Ha, kita pun pergi. Ngaji dah ke okay Boleh dah kita klik buat sendiri. Jadi dah. Tetapi kalau kita masuk depan dia, siap dia pandu pula tengok dia. Bawa cara katak. Ambo tak ajar gitu. Cara nak katak bawa lagu mana? Dia pun katak. Pung, kelecak paham mereka. Bawa putih. Pung kelecak situ. Nampak lagu mana cara nak katak dia? Dia ajar belakang. Ha, molek lagi. Tapi kalau lepas pada kursus intensif tu nak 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 masuk sendiri boleh dah. Tapi tak sopan dengan hok je masuk tu dia lah. Maka kalau ia ajar dah di sini zikir-zikir ajar dah nak zikir sendiri boleh tetapi kalau belajar lagi-lagi belajar intensif khah dalam bab zikir. Nah. Katanya Syekh Abu Asyik kata, zikir yang afdal. Afdal ni paling molek, paling sesuai dan paling banyak pahala. Bagi murid, bagi orang yang nak Allah Ta'ala. Murid, isim daripada aradah yuridu murid. Murid ni orang nak Tuhan. Kalau orang nak piti, kalau orang nak kehebatan, bukan zikir ni dia ramah. Ada orang zikir juga, oh rajin dia mahu beramah. Kenapa? Nak kebar. Nak piti nak jadi orang saya beramal Allah bukan kerana Tuhan eh? maka zikir lagu tu tak menghilangkan mazmumah dia kenapa dia berzikir rajin zikir rajin tapi nak bukan Allah dia bukan murid Allah dia bukan nak Allah dia nak muka lain maka Tuhan eh, pun builah dia nak dia zikir nak kebah Tuhan eh, wei kebah tapi dia tak leh lah nah eh? gapo dia molek iaitu zikir la ilaha illallah hak ni paling molek sekali Nabi pernah sebut Nabi kata sesungguhnya inna qalba latasda sesungguhnya hati itu akan berkarat sahabat faham hati berkarat bukan wahabi kalau wahabi dengan hadis ni Allah oh, berkarat sodalah sopo karat besi ya pe hati tu ya pergi zahir ya kakak katunya popok dia pergi zahir ya tapi ni sahabat faham, nabi sebut hati berkarat tu gapo dia ya. oh kalau ada wahabi zaman nabi ka penipal oh, sahabat Abu Bakar tekan dengan dia rasa. Nampak no, dia mau ni pehe pelik pada orang apa ciruh oh, kata. Orang lain pehe hey, Nabi kata hati berkarat tu. Lepas tu, katanya sahabat ya Rasulullah kalau bersih berkarat hamba reti cara nak bersih dia. Kalau hati berkarat lagu mana ya Rasulullah? Hati ni yang berkarat apabila dunia duduk di dalam hati. Kita memiliki dunia tidak salah. Kita ada kereta, kita ada kenderaan, kita ada duit, kita ada pakak, kita ada gapo dia tak salah. Tetapi salah dia benda tu hodok luar ngalis selo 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 masuk dalam hati pek tepek. Maka hati tu dia jadi karak. Ya tak boleh, ya biso dia panggil. Hati ni kalau dengan dunia dia jadi karak lalu. Kena gak supaya masing dah. Besi kalau kena air masing dua tiga lekok tahu. Rumah kalau rumah besi kak. siapa dia duduk tepi patah, tahu setara mana besi dengan air garam. ni. Maka antara kelemahan hati, dunia tu masuk selur-selur dari hati. Pek tepek. Dia pun jadi kerah kawasan tu. Dah tak nampak dah. Orang dah sebut tak dengar lah mana. Kalau tepek habis kak, dunia, maka orang tak cakap mengajar. Bawah tak dengar hati dia duduk siap. Dia kelubung dengan kau ni. Maka kena katok kagak ni. Katok karak biar timbul hati barulah hati tu mudah mendengar kebaikan, mudah nak ikut nasihat, mudah gapo. Nah, la ni je tu. Bukan orang tak ada perasaan yang baik, ada tetapi baik dia tu sembunyi sangat duduk kopo duduk kat dunia. Ah ha, maka lagu mana? Apabila sahabat tanya ya Rasulullah hati karak nak buat lagu mana? Nabi kata aksiru min qauli la ilaha illallah. Nabi kata banyak ke? Bukan kata sebut dah. Nabi sebut aksiru banyak ke 100 banyak. Ha oh, 200 banyak lagi dia. Ha oh, 200 banyak lagi. 200 banyak tu, tapi 300. Ha oh, 300 banyak lagi. Ha banyak sudah dia sebut banyak, Nabi sebut banyak. Sebab tu si banyak ni tak ada nombor. Nabi kata banyak ke berselawat kepada aku pada malam Jumaat semalam dan hari Jumaat. Tiba-tiba ada seorang profesor tu. Allah malulah. Dia kata jangan banyak selawat kepada Nabi pula. Sebab selawat kepada Nabi menyebabkan memuja Nabi pula. Boleh membawa kepada pemujaan Nabi. Dia ingat Nabi ni tahak dia otak. Kalau Nabi tahu benda tu boleh membawa kepada pemujaan eh Nabi ayat petai lagi. Selawat seratus sudah, jangan lebih kalau tidak jadi nampak puja ambo pula. Ingat Nabi tak ceridik kau, we are here ni gapo-gapo. Nabi kata banyak-banyak juta, hang oh, banyak. Ni Selawat tak boleh banyak. Hmm, canggoh, Nabi. Siapa dia? We ke dia? Oh, tak puas hati. Amba. Tak tahulah kalau dia mau puas hati dengan dia dapat tangkap pangkat profesor mengajar lagu tu. Tak tahulah. Nah. Maka sebut La ilaha illallah. Tak usah sebut Allah lagi tak apa mereka lagi. Sebut La ilaha illallah. La ilaha illallah. Banyak. Ya, banyak. Apabila Nabi sebut banyak, ulama sebut banyak ni cuma mana? Bagi orang awam, orang biasa, paling kurang 300 kali sehari. 300 pagi, 300 petang. Okey, tak apa. Untuk orang awam. La ilaha illallah. Tiga kali rauh sebeh. Okey, beres. Bagi orang belajar ilmu pula, banyak-banyak ni seribu kali. Seribu kali baru boleh kata banyaklah. Paling kurang banyak. Bukan banyak. Paling kurang orang panggil banyaklah tu. Seribu. Tapi kalau orang mengaji ilmu, Nah, kalau orang tak lebah, tiba-tiba seribu pun tak sapa la ilaha illallah. Tak tahu. Malah kohong ni. Bab zikir dia lemah sikit. Nah, bab mengaji rajin, zikir pula malah masalah juga. Dia kata selama ada ia di dalam hawa nafsu. Selama mana lagi dia ada nafsu, ada perasaan jahat dalam hati dia, maka dia kena katak nafsu biar tobek daripada hati dia dengan cemeti la ilaha illallah dia panggil. Kita piak juga nafsu kita dengan la ilaha illallah la ilaha. Setengah tu dia tengok kat hati dia beritahu hati dia dia tengok la ilaha illallah la ilaha. Laung kat hati kita biar hati kita kabar. Biar hati kita gak bunyi sekali. Biar hati kita sahur. yo sekali. Kita perhati hati kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Royak ni bukan royak kau orang. La ilaha illallah ni royak kat hati kita. Royak sampai dia bunyi yo. Sampai dia grok, dop, ha, lepas tu, kita lepas tu. Dia sendiri katak sendiri dah tu. Eh, la ilaha illallah. Hak ni peringkat orang masih ada lagi perasaan yang jahat, hawa nafsu. Ah ha, kita tak terlepas ni. Kau rasa bersih dah? Hamba <tuh> tak ada dah hawa nafsu. Mana hamba tu? Tak ada hawa nafsu lah mana? Makan gitu ya pak pinggir. tak cahu orang. Okay? O, tu bukan tak ada hawa nafsu, o, tu tolol lagu tu makan tak cari orang. Nah, tak ada apa tak cari orang, tak saing orang. tu bukan tak ada hawa nafsu, o, tu dia panggil selfie dia panggil dah. Busy buat orang panggil jaga diri sendiri, penting diri. Tak cau tak pernah cau orang, tak pernah kecek orang. Tak semestinya tak ada hawa nafsu lagu tu. Nah. Ha. Maka apabila fana ia daripada nafsunya, ha ni peringkat kedua dah. Apabila nafsu jahat dia hilang dah daripada hati dia. Semua kebaikan dia tengok. Pada masa tu kita tengok dia ni baik zahir batin tu. Maka bahawa zikir Allah Allah itu terlebih manfaat ha? baginya. Ah. Ha. Apabila ada hak comel maka sebut hak is isbak saja. Allah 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 Allah. Ha? zikir Allah saja. Kalau kita masih ada qata, kena ada nafi dia. Tiada Tuhan kecuali Allah. Penafian ini kalau benda ada lagi dunia dalam hati kena nafi. La ilaha illallah. La nafi hok benda tak comel masuk ke benda comel. Mana kalau apabila dah tak ada dah benda tak comel, tak ada istidad faedah lah. la ilahnya. Allah tetap ke saja hok comel. Allah, Allah, Allah. Nah, ha zikir. Macam-macam lah zikir cara sebut Allah tu. Nah. Sama ada zikir kat luar, kau zikir kat dalam, kau nafah, kau lagu mana. hok penting zikir Allah, Allah. Nah. Zikir Allah Allah ni di hati. Allah Allah Allah. Nah. Dan zikir sir itu ialah terlebih afdal bagi orang arifin. Ah sudah. Naik martabat orang arifin. Orang arif ni orang kenal Tuhan dah, orang sebati dah. Perangai dia tak ada dah. Semua perbuatan perbuatan orang kenal Tuhan ni lagu lain. Sekali pun kita nampak dia terbonah tapi dia perbuatan orang kena Tuhan. Kita tak lagu mana perbuatan orang kena Tuhan? Gini, contohnya. Seorang pelukis yang hebat. Dia soho melukis bisa sungguh. Seperti dah dengan dia. Dia lukis huduh ya. Lukis saya huduh pun orang kata comel. Eh, dia lukis huduh pun. Dak. Entah tahu dak siapa dia lukis tu. oh, pelukis kau ni. Oh, dia lukis comel. Sekali apa hamba tak faham lukis dia ni apa apa huduh, begitu juga arifin kita nampak perbuatan dia biasa ya ambo sungguh lagi ambo nampak warok lagi daripada dia tapi dia orang arifin orang arifin ni amal dia dilipat kali ganda kerana apa kerana makrifat ada dalam hati dia Semanusia itu dibalah menurut makrifat Koda makrifat dia di sisi Tuhan. Kalau dia tak ada makrifat, dia mengatik pecah bukit pun boleh pahala, tapi tak boleh lawan satu zikir orang arifin. Sebab tu amalan orang, orang paling arifin sekali yakni amalan Nabi Muhammad tak ada orang yang boleh lawan. Nabi Muhammad sebut la ilaha illallah sekali ah. Kita mengatik siapa pecah pala-pala tak boleh lawan zikir Nabi Muhammad sekali. Sebab Nabi Muhammad sebut la ilaha illallah dengan makrifat dia. Lepas mana makrifat Nabi Muhammad. Kita tak tahu gapo. Nah, amako makrifat Nabi Muhammad itu iaib amale sedikit pun dikira banyak. Nah, maka bagi orang arifin pula. Tak boleh lawan Nabi Muhammad lah orang hok kenal Tuhan. Yo arif ni ada dua. Arif fi hukmillah, arif bab hukum hakal. Kedua arif billah. Orang ni kena sungguh Tuhan. Jangan tanya hukum akal mengenai dia. Dia kena Tuhan ya. Perbahasa bab Tuhan saja. Hukum akal yang nak tanya dia tak pandai lah mana. Yang ni orang yang telah sampai kepada makrifat yang putus Jelah dah. Tak ada lagi ragu-ragu. Yakin seyakin yakinnya oh. kita kena Tuhan kadang-kadang yakin, kadang-kadang tak yakin, kadang-kadang was-was, kadang-kadang gapo. Zaman penyakit ni sudah tukar Covid kau, Tuhan kau. Vaksin kau, Tuhan kau. Tukar belakang kau. Messi betah jadi Tuhan, Tuhan jadi doktor. Tak tahu mana manusia kita ni. Yakin tak tahu alik-alik alik jatuh. Ni jelah dia. Makrifat dia sudah putus dah. Jelah tak ada sebagainya. Dan makrifat dengan ilmu hakikah. Ilmu hakikat yang sebenar-benar. Hakik, hak, hak, hak sebenar. Ada ilmu yang tidak sebenar. Ya ilmu suruh saja. Ada ilmu ni, ya ilmu yang sebenar, ilmu yang sejati. neh. Dan dengan ilmu ladun ni, ilmu yang mari daripada Allah Taala direct bukan daripada manusia. neh. ilmu daripada Allah tentu pasti betul. Kerana golik pada zikir dengan hati mereka bahawa sekalian kelakuan mereka itu di dalam zikrullah. Maka dari kerana inilah kata ulama iza arafallahu ta'ala kalla lisanuh. Ha ni. Mana kalau bagi orang arifin pula lagu mana pula zikir dia senyap. Tak bunyi suara. Bapa zikir tak bunyi suara pula orang arifin saat ni tak berzikir la ilaha illallah ilah, suruh dia. Demo baru start enjing. Demo baru start kena perih kuatlah sikit sebab minyak kau ke apa dia. Oh tapi kalau dia laju juga. Tekan minyak pun tak bunyi Cium lagu tu Bagai dok gerak semacam tapi bunyi tu dok Sebab tu juga zikir bukan dibunyi Bagi orang perikat permula eh, Sebab dia tak tahu hidup kau tak hidup hati dia Dia kena bunyi pom, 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 Dia bunyi dulu Maka orang dia perikat tinggi tak bunyi dah. Kerana apa? Kerana katanya ulama apabila mengenal seseorang akal Allah dengan mengenali yang putus betul-betul kenal. Nascaya kelulah lidahnya. Tak boleh nak sebut gapo-gapo. Kita gini lah. Kita nak jumpa dengan seseorang yang kita sangat minat. Sangat kita puja. Sangat kita idola. Sebelum jumpa kita doa Esok amun nak jumpa dengan idola. Bawa Allah Rabbi. Nah, cuik pula orang tu. Kecek semacam. Kadang-kadang bila -kadang, lah nak jumpa. We. Esok jumpa. Esok jumpa bunyi sorak tak? Senyap tak kata gapo 20. Lepas tu mari duduk gege gepa dok kecek. Hari ni senyap. Ya kaedah lagu tu. Apabila bertemu mulut tak ada faedah dah. Ni tak ada faedah. Cukup dengan bertemu. Sebut tak ai sebut dah. Supo kita nak makan nasi kerabu. Eh bila nak pergi beli nasi kerabu? Nasi kerabu, nasi kerabu, serabut perut. Ambil nasi kerabu tak ada pas. Senyap. Senyap lalu. kau bunyi lagi. Nasi kerabu, nasi kerabu. Tak payah sebut nasi kerabu dah. Mengodok makan dah. Maka apabila dah bertemu dah makan dah tak perlu sebut lagi. Kan? Eh, Bagai tak jelas macam. yang lagu tu. Dan kata Syekhuna Kutubul Akwan wallahu a'lam.